Assalamualaikum. Anda sedang menonton Sekilas Fakta 20 Januari 2023 bersama saya Kimilia Nor Azlan. Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim menjawab teguran pemimpin AMNO yang mengingatkan dia agar tidak menyerang sesama sendiri secara terbuka. Hassan merupakan pemimpin PKR yang lantang mengkritik pemimpin AMNO dalam kerajaan menjawab menggunakan pendekatan seni dan sastra. Hassan merupakan pemimpin PKR yang lantang mengkritik pemimpin AMNO dalam kerajaan terutamanya dalam usaha Perdana Menteri Anwar Ibrahim untuk menjalankan tadbir urus yang baik. Puisi terbaru Hasan yang berjudul Demi Daulah ini dipercayai menjawab kritikan ahli MKT AMNO Ahmad Syaberi Chik semalam. Hasan sebelum ini menunjukkan rasa simpati terhadap dilema yang dihadapi Anwar yang terpaksa menanggung beban di bawah AMNO membabitkan kes mahkamah dihadapi timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid Hamidi. Ahmad Syaberi semalam mengingatkan perbuatan mengkritik rakan dalam kerajaan secara terbuka merupakan virus yang belum ada vaksinnya sehingga kini. Pemimpin AMNO itu juga menyifatkan kerajaan sekarang dibina menggunakan jabatan sementara dengan menggunakan besi dan berdepan risiko runtuh. Puisi veteran PKR itu dilihat bernada sindiran dan melontarkan pendekatan bahawa perkara terbaik untuk dilakukan atas nama kestabilan adalah berdiam diri, menerima hakikat bahawa kini PH dan BN bekerjasama. Melalui tulisan tersebut, Hassan secara sinis menulis tentang sikap dirasakan oleh sesetengah pihak perlu ada demi negara termasuk enggan bersuara terhadap sebarang kegagalan agar ia tidak karam. Menteri Belia dan Sukan Hanayoh menegaskan beliau dan timbalannya tidak perlukan protokol berlebihan di kementerian itu. Hana berkata, protokol seperti warga kerja KBS terpaksa berdiri dan menunggu berjam-jam untuk menyambut kehadiran mereka selain menunduk hormat perlu dibuang. Sebaliknya, kata Hana, memandai dengan warga kementeriannya melaksanakan dan menjayakan apa yang telah dipersetujui dalam mesyuarat. Berucap pada amanat pertama kepada warga KBS selepas enam minggu menerajui kementerian itu, Hana menegaskan perlunya setiap polisi dan program yang dijalankan mesti berdasarkan data supaya berkesan kepada golongan sasar dan pemegang taruh. Hana menambah beliau juga mahu memperbanyak program dengan kos yang rendah tetapi mempunyai impak besar kepada majoriti rakyat, terutamanya di kawasan pendalaman dan peringkat akar umbi. Ahli Parlimen Segambut itu juga meminta warga kementerian mengurangkan program pada Ahad supaya mereka dapat masa untuk berehat dan meluangkan bersama keluarga. Hana diumum sebagai menteri oleh Perdana Menteri Anwar Ibrahim dalam pembentukan kabinet yang baru awal Disember tahun lalu menggantikan penyandang sebelumnya, Ahmad Faizal Azumo. Ini sekaligus menjadikan wanita kedua yang pernah mengetuai kementerian itu sejak 1964 selepas Anzalina Osman Said pada 2004 hingga 2008. Kita ke berita seterusnya. Bekas Presiden Majlis Peguam Ambiga Srinivasan dan Peguam Siti Kasim mempersoalkan sama ada terdapat motif politik di sebalik siasatan terhadap bekas Peguam Negara Tommy Thomas. Mereka berdua dipanggil memberi keterangan di Bukit Aman berhubung kenyataan yang dibuat oleh Thomas di bawah Seksyen 505 Kanun Keseksaan dan 233 Akta SKMM. Now I just have one one thing I want to say is this. it's very clear to me that this is an investigation that was one of the demands of amno-ph, in fact. let me ask ph, okay. the reformist government, PH, is this one of the demands by amno uh, uh, or, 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 uh, in relation to the investigation against tommy thomas? Uh, is it related to the book? and and i also want to know and it's clear to me that it is connected to the charges that have been brought against some of the umno meters sementara itu siti bersetuju dengan semua yang dikatakan oleh ambiga dan mempersoalkan jenis kesalahan yang telah dilakukan sambil mendakwa ini merupakan cubaan menyekat kebebasan bersuara siti mendesak kerajaan yang ada sekarang perlu melihat perkara ini Polis melancarkan siasatan terhadap Thomas atas dakwaan kenyataan pekauman yang dibuatnya terhadap kerajaan dalam forum yang bertajuk Dark Forces Towards GE15 pada 17 September. Setiausaha polis Nur Syah Muhammad Saaduddin berkata polis juga telah melancarkan siasatan serupa terhadap Presiden Parti Sosialis Malaysia Dr. Michael J. Yakumar Debaraj yang juga ahli panel pada majlis itu. Nursia juga berkata kedua-duanya akan disiasat mengikuti Seksyen 505 dalam Kurungan C, Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Dalam forum itu, Thomas didakwa menggesa pembangkang bertanya kepada pengundi sama ada kerajaan Melayu akan menjadikan negara lebih baik dan lebih cekap. Premier Sarawak Abang Johari Tun Openg berkata, Sarawak akan memberi sepenuh sokongan dan komitmen kepada kerajaan persekutuan pimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Berucap pada Majlis Jamuan Negeri di Kuching, Abang Johari percaya dengan latar belakang dan pengalaman Anwar, dia dapat mengangkat Malaysia sebagai negara yang dihormati oleh negara luar. Dan kita terus akan mendukungkan. Apa sahaja perkara-perkara yang baik bagi kepentingan rakyat jelata. Respected Prime Minister, we are behind your government. Abang Johari dalam ucapannya turut mengimbas kembali penyertaan GPS dalam kerajaan ketika kemelut politik terjadi selepas PRU 15. Katanya sejurus yang di-Pertuan Agong bertitah agar Malaysia harus menubuhkan kerajaan perpaduan November lalu, GPS pimpinannya memberi kepercayaan kepada Anwar untuk menerajui kerajaan. Abang Johari turut menyifatkan pembentukan kerajaan perpaduan langkah tepat bagi mengembalikan kestabilan politik negara. Berita seterusnya, sebagai Ketua Kerajaan Perpaduan dan Pemimpin PH, Muhyiddin Yassin berkata Anwar tidak sepatutnya berasa tersinggung dengan kritikan dan pertanyaan yang sah ke atasnya. Itu adalah antara hujah balas dikemukakan Presiden Bersatu itu yang menjadi pembelaan terhadap saman yang dikemukakan Anwar terhadapnya baru-baru ini. Muhyiddin mendakwa kata-kata yang dilafazkannya semasa kempen politik menjelang PRU lalu tidak mempunyai sebarang unsur fitnah selain melibatkan hal-hal berkepentingan awam. Tambah pengurusi PN itu lagi kenyataan yang dibuatnya dalam acara politik di kawasan Parlimen Padang Serai pada November tahun lepas juga tidak diketahuinya yang diterbitkan semula dalam aplikasi TikTok. Hujah ahli Parlimen Pagoi itu lagi dia tidak mempunyai kawalan atau pengetahuan mengenai akaun TikTok yang memuat naik kenyataan tersebut. Malah Anwar sepatutnya menjawab pertanyaan yang dikemukakan dalam ceramah itu secara terbuka dan menafikannya sebagai palsu, tambah Muhyiddin. Anwar pada 20 Disember lalu menfailkan saman fitnah terhadap bekas Perdana Menteri berkenaan selepas dia dituduh menerima bayaran RM15 juta ringgit sebagai penasihat ekonomi Selangor. Sebelum itu, pada 7 Disember, Anwar mengeluarkan surat tuntutan yang memberi Muhyiddin tempoh tiga hari untuk membuat permohonan maaf tanpa syarat berhubung dakwaan di media sosial dan menarik balik video TikTok berkaitan. Surat tuntutan Anwar itu adalah berkenaan kenyataan Mohedin semasa berucap dalam ceramah besar PN menjelang pilihan raya di Padang Serai pada 5 Disember. Pejabat Menteri Besar Selangor sudah mengeluarkan kenyataan dengan memberitahu Anwar hanya dibayar secara simbolik sebanyak RM1 setahun atas peranannya menjadi penasihat ekonomi negeri. Melalui dokumen yang diserahkan kepada mahkamah itu, Mohedin memberitahu sebagai ahli politik dan pengurusi gabungan, dia mempunyai kewajipan yang sah untuk memberikan maklumat kepada ahli parti dan pengundi padang serai. Sekatan terhadap kenyataan berkenaan, kata Muhyiddin bercanggah dengan hak kebebasan bersuaranya yang dinyatakan dalam perkara 5 Perlembagaan Persekutuan. Bekas Menteri dari AMNO, Khairi Jamaluddin memuji tindakan ahli AMNO yang menghantar notis bantahan keputusan PAU 2022 kepada ROS. Menyifatkan ia tindakan berani, Khairi berkata tindakan dua ahli dari Kuala Terengganu dan Seremban itu menunjukkan masih ada ahli yang waras dalam parti berkenaan. Melalui satu hantaran di Instagram, Khairi yang juga bekas Ketua Pemuda AMNO melahirkan keyakinan ROS akan mengambil tindakan sewajarnya berhubung usul agar jawatan Presiden dan Timbalan Presiden tidak dipertandingkan yang diluluskan pada pau lalu. Sebelum itu, Portal Malaysia Gazette melaporkan dua ahli AMNO iaitu Muhammad Aizat Fikri Muhammad Nasir dan Muhammad Fikri Firdaus menghantar notis bantahan kepada ROS hari ini. Dua ahli berkenaan menyatakan bahawa keputusan yang dibuat dalam PAU tidak sah dan bertentangan dengan perlembagaan AMNO. Sehubungan itu mereka memohon agar ROS meneliti aduan mereka dan memutuskan untuk tidak meluluskan usul tersebut di dalam laporan persidangan itu. Pada PAU yang berakhir minggu lalu meluluskan usul dua jawatan tertinggi parti tidak dipertandingkan menerusi pungutan suara. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Dan sahaja daripada saya, Kemilia Aslan untuk Sekilas Fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, Youtube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.